Seorang pembuat gigi palsu didakwa di Mahkamah Magistrate Johor Bahru atas tuduhan membunuh teman wanitanya yang mayatnya ditemui dalam kotak 10 Jun lalu di Taman Setia Indah Johor Bahru. Namun tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Lim Seong Kim, 35 tahun, selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Nur Aisyah Ahmad. Tertuduh bagaimanapun faham terhadap pertuduhan membunuh kekasihnya Teo Kang Ling, 35 tahun. Serta membuang mayat di dalam kotak dan meninggalkannya di tepi jalan kawasan perindustrian ringan Taman Setia Indah Johor Bahru. Mayat mangsa yang juga dilaporkan hilang sejak 29 Mei kemudiannya ditemui orang awam yang melalui jalan tersebut. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Adilah Nur Yahya manakala tertuduh diwakili Peguam G. Ravi. Nur Aisyah menetapkan 29 Ogos depan untuk sebutan semula kes. Pendakwaan dijalankan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.